Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu, Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof mengesahkan Tan Sri Muhyiddin Yassin memaklumkan akan menyerah surat peletakan jawatan sebagai Perdana Menteri kepada Yang di-Pertuan Agong di Istana Negara esok. Memetik laporan berita harian, Datuk Seri Muhammad Rizwan berkata, keputusan diambil Perdana Menteri itu adalah di antara perkara dibincangkan ketika mesyuarat Ahli Parlimen daripada Bersatu dengan Tan Sri Muhyiddin di Publika siang tadi. Terdahulu ditemui selepas mesyuarat berkenaan, Ahli Parlimen Alu Gajah itu turut berkata, satu pengumuman dijangka dibuat Perdana Menteri esok. Kita akur kepada perlembagaan. Sekiranya menarik sokongan atas dasar kepentingan pribadi tanpa mengira kepentingan rakyat, maka kita kena uruskanlah secara terbaik. Jadi itu pulanglah pada Yang di-Pertuan Agong untuk memastikan negara ini terus diterajui oleh kepimpinan yang boleh memberi keperhatian dan kesejahteraan rakyat. Itu saja saya nak komen lah. InsyaAllah, insyaAllah ada pengumuman. Tapi apapun kita tunggulah besok. Ya? Mesyuarat berkenaan dipengerusikan oleh Tan Sri Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu dan dihadiri beberapa pimpinan tertinggi parti. Antara yang hadir pada mesyuarat yang berlangsung kira-kira 2 jam bermula jam 9 pagi itu ialah Timbalan Presiden Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu dan ahli MPT seperti Datuk Seri Mustafa Muhammad, Datuk Saifuddin Abdullah, Datuk Zuraida Kamarudin, Datuk Kamarudin Jaafar, Datuk Mansur Othman serta Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali.